Awak ni atas, boleh lekapkan telinga pintu rumah orang. Eh? Macam manalah, hai, kenapa macam ni? Dah tahu air tu panas, janganlah pegang. Kan dah melecur tangan tu. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Siapa bercakap ni? Siti Mariam. Siti Mariam, panggilan dari mana ni? Daripada Terminis. Hmm, ada pengalaman tentang apa Siti Mariam? Daripada dekat... Mana? Sekejap Dekat rumah kau, dekat daerah saya. Saya tengah sembahyang. Macam mana saya ternampak satu pintu. Pintu ni tak, saya tak boleh nampak. Nak tengah kusuk sembahyang. Sekali macam mana pintu tu macam terasa tu buka sikit lah. Kat rumah saudara saya. Dah gitu saya first sambung balak lah. Dah. Jadi gangguan anda ketika nak solat tu berlaku lah ya.